السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدار النعيم <أمين> Imamul إمام العلماء Abdul عبد القادر الجيلاني سمع الله تعالى برحمته dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Celaka engkau. Engkau habiskan masamu untuk menuntut ilmu lalu engkau tidak mengamalkannya. Engkau berada di tapak kaki kejahilan sia-sia engkau berkhidmat dengan ilmu itu kepada musuh-musuh Allah dan kamu mensyirikkan dia dengan mereka ingat dia yang Allah tidak perlu kepadamu dan kepada orang-orang yang engkau syirikkan dia dengan mereka itu kan dia tiada akan menerima apa pun yang dikongsikan dengan yang lain tidakkah engkau sedar bahawa engkau menjadi hamba kepada siapa yang engkau ikut telunjuknya jika engkau hendak selamat, maka biarkan telunjuk hatimu di tangan Allah. Dan berserah kepadanya dengan sepenuh penyerahan. Berkhidmat kepada Allah Ta'ala dengan zahirmu dan batinmu. Dan jangan cuba menuduhnya, kan dia tidak patut dituduh. Dia lebih mengetahui apa yang baik buat maslahatmu. Dia sahaja yang tahu dan engkau tidak tahu. Adalah engkau merasa tenteram bila berada di hadapan Allah Ta'ala bekukan dirimu pejamkan matamu tundukkan kepalamu bisukan lisanmu sehingga datang izin Allah untuk engkau berbicara maka ketika itu engkau akan berbicara dengan kuasa Allah bukan dengan kuasa maka bicaramu akan menjadi penawar bagi semua penyakit hati penyembuh bagi semua manusia penyembuh bagi semua rahsia dan cahaya bagi semua akal fikiran ya Allah ya tuhanku Terangilah hati kami dan pimpinlah dia menuju kepada-Mu. Bersihkan rahsia-rahsia kami dan dekatkan dia kepada-Mu. Dan berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Serta selamatkan kami dari seksa api neraka. Selimit dan Yang Beruntung yang dirahmati Allah setiaan. Kita berada pada tazkirah yang terakhir. Madlis yang ke-43. Yang berkait ataupun yang bertajuk jangan sia-siakan ilmu tanpa amal. Pak ilmu adalah salah satu perkara yang amat penting dalam kehidupan beragama. Maka ilmu itu adalah pemimpin. Manakala amal akan menuruti ilmu. Bila ilmu itu penuh dengan keberkatan, penuh dengan kebaikan, maka ilmu itu akan mendorong kita beramal maka inilah ilmu yang Allah Ta'ala terima inilah ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah dan inilah ilmu yang beri manfaat dan inilah apa yang kita doakan Allah manfaatni bima'allamtani wa'allimni mayanfa'uni wa'zidniya ilmah Ya Allah, jadikan apa yang kami belajar itu memberi manfaat dan ajarkan kami apa yang memberi manfaat yang dimanfaatkan ilmu yang kami ada dan ajar kami apa yang memberi manfaat dan tambahlah kepada kami ilmu. Nilai ilmu kita tidak akan naik ke puncak dan kedudukannya tanpa kita beramal. Bahkan bila seorang punya ilmu dia tidak beramal, dia telah merosakkan ilmunya. Para para ulama menyatakan bahawa rosaknya ilmu disebabkan enam perkara. Ilmu ni dia boleh rosak dengan sebab enam perkara. Yang pertama disebabkan dosa. Tentang bila kita melakukan dosa, yang lari daripada kita kesan dosa ialah ilmu kita. Kerana itu menjauhi dosa itu sebab kepada ilmu itu tetap di hati. Menjadi sebab ilmu itu bercahaya. Kalau gagal meninggalkan dosa, maka sebenarnya dia sedang menghancurkan ilmunya secara perlahan-lahan. Sebab itu Waqid menasihati Imam Al-Shafi'i di Allah Ta'ala Anhumah Bila kata Imam Al-Shafi'i Allah Ta'ala Anhu Syakautu ila waqid su'al hifzi Farsyadani ila tarqil ma'asi Wa akhbarani bi'annal ilma nurun Wa nurullah ila yuhdali asi Aku mengadu kepada waqid Tentang hafazanku yang bermasalah Waqid menasihatiku supaya tinggalkan maksiat kerana sesungguhnya ilmu Allah itu cahaya. Dan cahaya Allah tidak akan singgah ke hati yang melakukan maksiat. Ini adalah sebab pertama ilmu itu akan hilang. Sebab yang kedua, ilmu akan hilang bila niat yang buruk. Seorang kalau menuntut ilmu, niat dia nak dunia, niat dia nak dapat jawatan, niat dia nak dipandang alim, niat dia untuk menyuruh wajah manusia memandang dan memujinya maka ilmu dia akan hilang. Akan jadi rosak. Diharamkan dia mendapat ilmu yang sebenar. Sebab itu Nabi SAW sentiasa mengingatkan kita tentang niat yang baik. Innamal a'mal bin niat. Setiap amalan ikut niat. Wa innamal ri'im ri manawa. Maka setiap orang itu mengikut apa yang dia niat. Selepas tu boleh tanya kepada seorang hamba Allah, bagaimana dia boleh menyimpan ilmu. Dia kata, niat saya belajar untuk menjaga agama Allah. Maka Allah Ta'ala pilih hari saya. Kalau niat kita cuma nak jaga kantong kita, nak jaga poket kita, maka ilmu tu akan hilang. Ini yang menjadikan ilmu itu diharamkan kita memperoleh kebaikan. Yang ketiga, yang menjadikan ilmu ini diharamkan kebaikannya bila mana kita sombong. Atau sombong maka ilmu pun hilang. Kerana ilmu ni tak akan hadir pada, tak akan bertempat di hati orang sombong. Ilmu ini dia akan dekat kata Imam Syafi'i pada orang yang humble dan orang yang redha dengan kesempitan hidup dan orang yang berkhidmat dengan guru. Tiga syarat. Jadi Imam Syafi'i kata tidak akan mencapai ilmu seseorang. Melainkan pertama dia merendah diri. Yang kedua dia redha dengan kesusahan. Dia nak belajar tapi nak mewah. Tak boleh lah. Redo. Dan yang ketiga, dia kena khidmat dengan guru dia. Khidmat tu syukh. Sehingga Imam Syafi'i sendiri digelar sebagai tongkat Imam Malik. Kerana bila Imam Malik nak bangun, Imam Syafi'i nak tongkat dia. Dia akan pegang Imam Syafi'i. Untuk menyiurkan khidmat kepada guru penting. Maka bila seorang sombong, maka dia tak akan dapat ilmu. Dia sombong, dia pun tak nak. Dia nak seorang khidmatkan dia. Walau dia nak menuntut ilmu. Yang keempat, punca ilmu ni hilang ialah Adam Muzakar, kita tak ulang kaji Atau musyawarah, kita tak diskusi Bila ilmu ni kita tak diskusi, kita tak ulang kaji, maka hilang Kita ambil contoh kalau ilmu bercakap Orang yang belajar bahasa Arab, bahasa Inggeris, bahasa Rusia Bahasa Jerman, bahasa apa Tapi dia kurang memarasa, dia kurang praktikal Dia kurang bercakap dengan orang-orang yang untuk praktikkan bahasa dia Maka dia akan hilang bahasa tu Bukan kata bahasa Jerman. Kadang-kadang ni orang Terengganu kurang praktik bahasa Terengganu. Aku tak kerti cakap Orang dah punya dialek tertentu. Ni dah biasa bergaul ni. Maka dia mula lupa pembedaraan kata yang banyak. Maka orang-orang yang dalam ilmu dia kurang musahkara. Kita tak ingat. tuan kita baca. Kita dah muka surat 335. Ni kalau kita tak ulang kaji apa kita baca dari depan. Maka kita tak ingat apa pun. Sebab tu kena muzakarah. Baca, muraja'ah. Lalu. Dan yang kelima, sebab ilmu ini diharamkan. Kebaikannya. Bila kita sibuk urusan dunia. Saya sampai tak sempat nak menuntut ilmu. Pada dulu, rajin belajar. Baru sibuk. Lepas meeting, meeting. Lepas tu jumpa orang. Lepas tu ada projek tu, projek ni. Tapi mana masa menuntut ilmu? Masa menuntut ilmu ni penting. Untuk kamu menghubungkan diri dengan Allah. Menjadikan amalan kamu tu tepat. Dan menguatkan kembali kerohanian kamu. Kerana jiwa kita, makanan inilah ilmu. Bukan makanan dia murtabak, tanduri. Bukan makanan dia tose, Bukan. Itu makanan perut. Makanan hati ini tuan-tuan, selain daripada zikir, ialah ilmu. Kerana ilmu dia membentuk keyakinan, ketahanan, kesabaran yang kuat. Sumut. Orang yang tabuh. Maka bila seseorang tadi, sibuk urusan dunia, dia tak akan dapat ilmu. Dengan betul. Bahkan ilmu yang ada pun hilang, ilmu baru pun tak dapat. Dan yang keenam, ini kita bicara kita. Yang keenam, ialah tidak beramal dengan ilmu. Yang enam, perkara yang diharamkan ilmu ini, keberkatannya. Yang pertama kita sebut tadi, ialah dosa. Yang kedua, niat yang salah. Yang ketiga, sombong. Yang keempat, tak berzakarah, tak ulang kaji. Kelima, sibuk urusan dunia. Yang keenam, yang nak dibahaskan oleh Syam Deqadih. Itu ilmu tanpa amal. Kata siap kau Masih kamu habis untuk ilmu tu banyak. Tapi engkau tidak mengamalkan. Seolah-olah tapak kaki kamu tak boleh lari daripada kejahilan kamu. Padahal belajar ini maknanya ini kita menggerakkan diri kita dari kejahilan kepada keilmuan. Tapi bila kamu tak beramal, kamu dengan orang jahil sama lagi. Kamu tetap berada tempat yang sama tak bergerak. Maka tak ada beza antara orang jahil dengan orang alim tak beramal dengan ini. Tak ada beza ni. Kerana yang seorang memang tak ada ilmu. Maka dia takkan beramal. Yang kedua, dia ada ilmu tapi tak beramal. Maka sama. Tak memberi manfaat. Maka tetap kamu berada pada tapak kaki kejahilan kamu. Sebab itulah orang-orang macam ni, bila tak beramal, perkara pertama dia akan lakukan, dia tetap mensyirikan Allah. Tetapi masuk masyid Allah kita dah sebut dalam kesufian bila bahasyir ialah riak, sombong, ujuk. Dia cuma bangga dengan ilmu yang banyak. Maka menghilangkan kesungguhannya untuk beramal dengan ilmu dia. Kata orang bila sibuk beramal, maka dia tak sempat nak riak-riak ni -riak, nak sama-sama sebab dia sibuk beramal. Sebenarnya so, kita sebut sebelum ini bagaimana cara nak mujahadah. Antara menyebutkan diri dengan ibadat sibuk diri dengan ibadat. Maka itu cara kita dah. Maka kalau orang tu dia ada ilmu dan dia tidak beramal, maka dia juga akan mensyirikkan Allah. Dengan cara riaknya, sombong dan ujubnya. Dia bangga dengan ilmu banyak. Bila orang tegur, saya pun pandai lah. Saya pun aneh lah. Saya pun mengaji lah. Orang tegur dia buat salah. Maka dia akan backup dengan ilmu. Dengan petahnya. Sebagaimana kisah ahli kita Orang Yahudi dan Nasrani. Rasulullah tegur mereka. Nabi ajak mereka beriman. Oleh itu tercatat dalam kitab-kitab mereka. Dan mereka tahu sifat Nabi. Bukan memburu jawatan, bukan memburu dunia. Mereka tahu akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam. Cara percakapan baginda. Tapi kenapa mereka enggan enggan beriman? Kan mereka tidak beramal dengan ilmu. itu Allah sebut dalam Al-Quran. Atak murunan nas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala taqil Apakah kamu menyuruh manusia melakukan kebaikan dan kamu lupakan diri kamu sendiri? Sedangkan kamu ni orang alim, baca kitab. Tidakkah kamu ada akal? Sebab tu ayat ini, ada seorang pendeta Yahudi yang menyuruh orang masuk Islam. Bagi Islam tu benar, pergi ikut. Tapi dia tak nak masuk. Dia kata Islam tu benar, dia masuk. Lepas tu ayat ini menjelaskan ada orang yang tahu bukan benar, tapi tak nak. Bukan dah kehidupan kita sehari-hari, mungkin kita tahu orang ni benar, tapi tak nak. Kita tak nak sokong dia, kita tak nak bersama dia. Tapi orang tahu dia betul. Dia tahu. Maka ini orang tidak beramal dengan ilmu. Maka beramal dengan ilmu ini, sebagaimana yang disebut oleh sebahagian kata-kata salah. Ilmu sentiasa berbisik kat telinga kita. Beramallah dengan ku, beramal. Kalau kita tidak, kalau kita beramal, ilmu tu menetap. Halah. Kalau kita tak beramal, irtahalah. Ilmu tu pun hilang. Akhirnya tuan-tuan lihat. Betapa banyak ilmu-ilmu kita dah tak ada. Hilang. Hilang ni bukan sebab kita nyanyuk. Hilang ni bukan sebab kita pun lupa. Hilang kena sebab, enam sebab yang kita sebutkan tadi. Sama ada dosa kita. Sama ada niat kita. Sama ada sifat sombong. Sama ada kita kurang orang kaji. Atau sibuk dengan dunia. Atau tidak beramal dengan ini. Maka Syam Syukur ditekankan beramal dengan ini. Kerana siapa pun yang beramal dengan ilmu, maka dia akan lihat kebaikan. Kemudian kata Syahabdul Qadir. Ingat, Allah tak perlukan kamu. Kamu yang perlukan Allah Ta'ala. Ini ilmu yang Allah berikan kepada kamu untuk kamu jadi mulia. Bukan Allah Ta'ala memerlukan benda itu. Allah tak perlu. Allah beri kepada kita. Bagi satu rahmat. Sebab itu kata Abu Darda, aku bimbang. Akhirat kelak aku akan dipanggil oleh Allah. Dia tanya, wahai Abu Darda. Bagaimana ilmu yang kamu tahu apakah kamu mengamalkannya? Maka aku takut. kita banyak tahu. Maka Allah jadikan dalam Islam ini ilmu tak pernah padam. Akan terus bersinar dan bersuluh. Menyeluhi kehidupan manusia. Tinggal lagi apakah mereka nak dengar dan beramal dengan ilmu atau tidak. Semuanya akan menjadi hujah atas kepala mereka. Akhirat kelak. Sebab itu di antara perkara yang ditanya. Kemudian disebut oleh Nabi SAW an ilmihi fi ma ditanya tentang ilmu yang pernah dia ada apakah dia beramal atau tidak ini soalan yang menakutkan supaya kita tuan-tuan bila menuntut ilmu dan niat untuk beramal bila kita menuntut ilmu tuan-tuan lihat amanah dan tanggungjawab untuk beramal dengan apa yang kita tahu kata Syam Dukari lagi tidakkah engkau sedar bahawa seorang akan jadi hamba pada siapa yang engkau ikut telunjuk ni Baik, kita akan jadi hamba siapa yang kita ikut Terunjuk. Kalau kita ikut nafsu, kita akan jadi hamba nafsu. Kalau kita ikut kawan, kita akan jadi hamba kawan. Kalau kita ikut makan minum, duit, maka kita akan jadi hamba makan minum dan hamba duit. Kalau kita suka berjalan, maka kita akan jadi hamba berjalan. Suka berjalan ni. Kejap Bali, kejap Bandung, kejap Kundasang, kejap Maldeh. Jalan kerja dia. Kalau so, kita tak mahu jalan, jalan nak jalan. Tapi bila dia melupakan tanggungjawab utama, kesungguhan dia. Ini memang dia, saya dah target nak pergi 197 puan negara. Sebab kawan saya baru pecah rekod, saya nak sikit lebih lah 198 negara. Tak awak jangan bimbang. Awak akan pergi satu negara percuma. Negara akhirat. Di negara itu yang akan nilai awak ialah amalan awak. Ini negara percuma. Negara abadi. Semua negara ni pergi, dilupa dia akan pergi ke negara akhirat dia akan pergi lupa dia akan pergi ke negeri barzakh ini semua apa persiapan kita maka kita akan ikut menjadi hamba pada apa yang kita ikut telunjuk tetapi kalau kita biarkan Allah yang tunjukkan kita dan semua kehidupan kita maka kita akan menjadi hamba Allah tentang dan tindakan kita perkataan perbuatan kita berdasarkan pada petunjuk Allah dan kita benar-benar serah kepada Allah kita berkhidmat kepada Allah SWT dengan zahir dan batin kita. Dan kita tidak pernah wasang keburuk pada Allah. Dengan segala takdir. Sebenarnya kita dah sebut, jelaskan sebelum ini bahawa antara kekuatan hubungan seorang dengan Allah Taala ialah dia tidak pernah menuduh pada takdir Allah. Tak pernah wasang keburuk. Semuanya baik. tuan sakit demang dia bagus. Miskin dia pun bagus. Semua ujian-ujian baginya bagus. Kalau kalau orang tu benar-benar mengenali seseorang dia tak akan rasa keburuk. kita kenal seorang tu kita baik seorang kita tak akan rasa Orang yang kenal Allah dia tak pernah rasa keburuk pada Allah. Sebab dia tahu bahawa Allah Taala penyayang. Allah Taala tidak menimpakan kepadanya satu ujian melainkan untuk kebaikan diri. Dunia dan akhirat. Kemudian kata Syam Dukhari, hendaklah kamu bila berada dengan Allah kamu kena tenteram. Contohnya bila kita dalam ibadat lahirkan, zahirkan rasa tenteram kita waktu mengaji, jangan kelam kabut terang tenteram. Waktu menuntut ilmu, biar kita rasa tenteram. Waktu kita berzikir. Ya, kamu selayaknya rasa tenteram sebab kamu berada dalam kanafilah. kamu berada di lindungan Allah. Tentang kita kalau duduk balai polis, tentang bimbang lagi tak penjahat. Tentang kita duduk balai polis, tentang bimbang tak penjahat. Tentang tak akan bimbang penjahat. Duduk balai polis tetapi kalau kita duduk kat gedung makanan, kita memang tak lapar. Kita duduk di tempat yang duit kita ada kat bank. Kita bimbang tak kita fakir? Tak bimbang. Kalau kita duduk dengan Allah, apakah kita bimbang yang lain? Kerana Allah Ta'ala melindungi kita. Kerana Allah Ta'ala menyebut hadis Nabi SAW. Ihfadillah, yahfazkah. Kamu jaga Allah, Allah jaga kamu. Kemudian kata Syahabdu Qadi. Bekukan dirimu. Tuan-tuan jangan bertindak berdasarkan hawa nafsu kita. Pejam mata kita ni. Pejam daripada segala kehendak kita. Daripada segala kecendungan uh, kecenderungan kita. Dan tundukkan kepada kita ni kepada Allah. Bisukan lidah kita jangan bercakap sehingga datang izin Allah. Tak apa maksud sehingga datang izin Allah untuk engkau berbicara. Maksudnya tuan-tuan sekalian. Kita ni bila mula belajar. Mula kita tahu bahawa kita buat ni boleh ke tak boleh. Pahala ke dosa. Tuhan suruh ke, Tuhan larang, Tuhan reda ke, Tuhan murka. Kita mula tahu. Maka kita akan membatukan diri kita pada kehendak kita. Saya memang bila saya nak kahwin sebagai contoh. Kahwin saya nak comel. Ya. Semua kahwin nak comel. Laki comel pun comel. Tapi saya patut pada kehendak Allah. Allah suruh saya cari orang yang beragama. Maka saya tahu saya akan menyesal kalau saya pilih cantik. Maka saya di sini saya membisukan diri saya. Mematikan pilihan saya sehingga saya melihat pilihan Allah. Dan saya nak berniaga, nak bekerja. Satu offer pekerjaan saya, gaji lumayan. Tapi tak boleh solat Jumaat, tak boleh solat lima waktu. Kalau saya tak akan cenderung dengan pilihan Allah nafsu. Saya nak cari rezeki, tapi apa yang Allah perintahkan. Yang ni halal. Sebab dia tak ganggu solat dan ibadat saya. Dia bukan berniaga benda-benda syubah, benda-benda yang haram. Benda-benda yang dimurkai oleh Allah. Maka tuan-tuan ini maksudnya kita membisukan diri kita pada kehendak kita. Tetapi yang kita zahirkan ialah kehendak Allah Ta'ala pada kita. Maka ketika itu kalau kita berbicara, maka dia akan menjadi penawar bagi semua penyakit. Tuan-tuan bila kita orang berilmu, lalu kita beramal, lalu kita tidak bertindak melainkan dengan petunjuk Allah. Kelak percakapan kita menghidupkan jiwa yang mati. Percakapan kita memberi semangat kepada orang yang lemah semangat percakapan kita cahaya kepada kegelapan. Percakapan kita ialah penawar pada banyak penyakit. Bahkan percakapan kita adalah membuka semua rahsia-rahsia dalam hati ini. Kena kita dapat rahsia dalam hati kita. Apa maksud rahsia? kadang-kadang kita nak dengar satu word, satu kalimah yang menyedarkan kita. Kita nak dengar satu tazkirah yang menyentap jiwa dan iman kita. Kadang-kadang kalimah itu kita akan sedar. Satu kalimah. Sebab, sebab tu kalau tuan-tuan lihat dalam kehidupan, Tuan-tuan pasti terkena dengan beberapa kalimah yang menyedarkan tuan-tuan. Yang dulu belajar malas, tiba-tiba satu kalimah je. Kau ni malas nak jadi lembu ke? Oh, mak bagi ayat dia lembu. Kalimah itu menyedarkan kita. Kalau malas jadi lembu, tak nak. Maka ajik. Kau kau malas ni kau ingat siapa rugi? Kau lah yang rugi. Sentap kalimah tu. Selama ni ingat dia belajar ni kemahuan mak dia. Rupanya dia untuk dia. Kalau kau tak boleh kau rugi. Jadi kalau seorang itu dia beramal dengan ilmu, tunduk dengan syariat dan punya Allah kelak kalau dia bercakap, dia akan memberi suatu kesedaran kepada manusia. Kemudian kata Syam Dukhadi. Orang Syam Dukhadi dia akan tutup dengan doa, Ya Allah, Ya Tuhan terangilah hati kami dan pimpinlah dia menuju kepadamu. Ini di antara doa yang baik, kita doakan pada saudara kita. Kadang-kadang kita tahu sebelum kita ni dah, dah berilmu, dah belajar lama. Tetapi dia mengalami zaman kefuturan, zaman lemah semangat. Kita doa moga-moga Allah bimbing dia, Allah beri petunjuk. Allah ingatkan dia kembali pada ilmu yang dipelajari. Bersihkan rahsia-rahsia kami dan dekatkan dia kepadamu dan berikanlah kami kebaikan di dunia dan kebaikan akhirat serta selamatkan kami dari seksa api neraka. Ya Allah, kau berilah ilmu pada kami. Dekatkanlah ilmumu pada kami. Sehingga kami dapat ilmu yang benar-benar membimbing kami pada cahayamu. Pada petunjukmu. Menjadi kami hamba-hambamu yang dekat denganmu. Menjadikan kami hamba-hamba yang kuat denganmu. Yang tenteram di sisimu. Maka dengan sebab ilmu yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Wallahu'al-bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.